أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على البلاء حي على البلاء الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Bye-bye. Apa nama kedai ni? Pantot Mina. Malu tu. Apa dia? Kaitot Mina. Kaitot Mina. Ha, jalan. Ha. Malu. Siapa dia nak garai? Main poin tak lama. Habislah. Habislah. Sekarang nak jalan-jalan pergi Lee Garden. Mana? Ha? Prati? Prati ya? Prati last stop. Ini hotel ini. Macam tu. Eh, di sana. Jalan. Video.
Eh, di sana.